Dasar Tuhan baik, anugerahnya kekal selamanya. Shalom saudara-saudari dalam Kristus Yesus. Kita berjumpa semula pada hari Selasa di dalam Kolose bab 2 ayat 8 hingga 10. Pada hari ini kita akan fikirkan dan kita sama-sama renungkan ayat ini bertemakan kepenuhan dalam Kristus. Kepenuhan dalam Kristus. Sama-sama kita baca di dalam ayat Kolose bab 2 ayat 8 hingga 10. Berwaspadalah supaya tidak seorang pun memperhamba kamu dengan falsafah manusia yang tidak berguna dan menyesatkan. Ajaran itu bukan daripada Kristus, melainkan ajaran manusia yang diturunkan dari generasi ke generasi dan ajaran daripada roh-roh yang menguasai alam semesta. Seluruh kepribadian Allah juga terdapat dalam diri Kristus pada waktu dia hidup di bumi sebagai manusia. Kerana kamu hidup bersatu dengan Kristus, kamu juga diberikan hidup sejati. Semua roh yang berkuasa dan yang memerintah berada di bawah kekuasaan Kristus. Saudara-saudari, pada hari ini kita ingin merenungkan firman yang bertemakan kepenuhan dalam Kristus. Saya percaya saat kita menerima Tuhan Yesus, kita ingin mendalami tentang kekristenan, kita ingin bertumbuh di dalam iman kita. Semua orang kita ingin berakar umbikan di dalam Yesus. Semua orang ingin iman kita semakin bertumbuh, dan semua kita sememangnya mempunyai satu harapan di mana kita ingin mengikuti Yesus seterusnya sepanjang hidup kita. Namun kita tahu bahawa perjalanan kita sebagai seorang Kristen, perjalanan kita sebagai seorang pengikut Yesus bukannya mudah. Kadang-kadang terdapat banyak gangguan-gangguan yang mengganggu keimanan kita, yang telah menggoncang iman kita, yang menyebabkan kita jatuh, yang menyebabkan kita menafikan Yesus sehingga kita meninggalkan Yesus sepenuhnya. Saudara-saudari, di dalam gereja Kolose lebih kurang 2000 yang tahun yang lepas telah berlaku perkara yang sama. Kalau kita lihat di dalam ayat yang ke-8, di sana ada mengatakan dua jenis gangguan yang telah menyebabkan iman orang Kristen pada masa itu tercemar, di mana kepercayaan mereka terpedaya dengan ajaran-ajaran seperti ini. Yang pertama, yaitu falsafah dan tipu daya yang sia-sia dan yang menyesatkan. Saudara-saudari, di dalam berbagai versi Alkitab, dia ada berbagai definisi yang berbeza tentang perkara ini. Sesuatu yang menyesatkan orang untuk dia tidak lagi percaya sepenuhnya kepada Tuhan Yesus. Yang sangat nyata di sini bahawa apa yang mengganggu keimanan orang Kristen pada masa itu adalah falsafah dan tipu daya yang sia-sia. Berbagai fahaman telah masuk ke dalam gereja, terutama sekali falsafah Yahudi, yaitu falsafah Greek, ya, di mana pada masa itu orang-orang yang berilmu pengetahuan tinggi, mereka percayakan teori metafisik, di mana menerusi teori ini mereka boleh guna fikiran logika manusia ini untuk mengetahui keajaiban yang ada di dunia ini. Segala ciptaan langit dan bumi ini boleh ditafsir dengan menggunakan falsafah metafisik ini. Falsafah manusia dapat memberi banyak jawapan kepada semua perkara yang berlaku di dunia ini, dari perkara yang paling kecil sehingga perkara yang paling besar. Maka, di manakah kedudukan firman Tuhan? Di manakah kedudukan Tuhan Yesus? Saudara-saudari, apabila falsafah ini masuk ke dalam pemikiran orang-orang Kristen pada masa itu, mereka mula meragui apa yang mereka percayai, yaitu Yesus Kristus. Pada ayat 7, 8, dan 6 dan 7 yang telah kita belajar semalam, kita tahu bahawa mereka telah menerima Tuhan Yesus, dan Paulus telah memberi kalakan kepada mereka supaya mereka terus bertumbuh di dalam Yesus. Tetapi
dalam saat mereka bertumbuh, mereka menghadapi ajaran seperti ini yang menyesatkan mereka. Saudara-saudari, manusia adalah ciptaan Tuhan. Kita tidak dapat memberi jawaban kepada semua hasil-hasil ciptaan Tuhan. Hanya Tuhan sendiri yang menciptakan manusia dan juga segala isinya di bumi ini ada jawaban bagi segala-galanya. Fahaman ini tidak dapat menjawab apa yang Sang Pencipta ingini. Malahan, dia membawa manusia semakin jauh daripada Kristus. Ajaran yang kedua juga telah menyerusut ke dalam gereja pada masa itu, di kalangan orang-orang percaya pada masa itu, yaitu ajaran daripada roh-roh yang menguasai alam sekitar, yaitu ajaran asas manusia. Saudara-saudari, seperti pengetahuan sekolah rendah, ya, ada definisi ataupun penerangan daripada versi Alkitab lain. Dia mengatakan ajaran ini macam ajaran sekolah rendah, di mana ajaran ini adalah ajaran kebudak-budakan yang tidak mendalam itu dalam masuk ke dalam fikiran orang-orang Kristian pada masa itu. Fahaman Greek berpandangan bahawa matahari, bulan dan bintang merupakan asas alam sekitar ini yang akan menentukan nasib manusia secara rohani. Maka menerusi kajian mereka tentang bulan, menerusi kajian mereka tentang matahari dan bintang, manusia akan jumpa jawapan-jawabannya. Ini adalah fahaman yang telah disebar luas di kalangan orang-orang Kristian pada masa itu. Maksudnya, kejayaan dalam kehidupan di dunia ini tanpa memerlukan Yesus. Ajaran sesat ini telah wujud 2000 tahun lepas di gereja Kolose. Namun hari ini sebenarnya saudara-saudari, ajaran ini juga masih berterusan. Masih lagi wujud dalam fikiran ramai orang Kristian. Ramai orang Kristian menjadi tidak percaya apabila mereka ditipu oleh falsafah dan ajaran roh-roh alam sekitar ini. Saudara-saudari, bagaimanakah kita boleh betulkan cara pemikiran ini? Dalam ayat 9 dan 10 sudah ada jawaban untuk kita semua pada pagi ini. Dalam ayat 9 dan 10, dia mengatakan seluruh kepribadian Tuhan ada di dalam Yesus. Yesus, dia memiliki 100% kepribadian Tuhan yang menyeluruh. Kepenuhan 100% Tuhan dalam Kristus ini tidak akan kita jumpai di mana-mana pribadi lain, ciptaan Tuhan yang lain. Orang Kristian yang sudah menerima Tuhan Yesus, dia memiliki Yesus. Yesus tinggal di dalam dia. Kita sekarang jadi milik Yesus. Yesus hidup di dalam kita dan kita hidup di dalam Yesus. Kematian Yesus dan kebangkitan Yesus sudah membuktikan bahawa Yesus memiliki kuasa di atas bumi ini, di mana dia telah mengatasi kuasa maut, di mana Yesus telah bangkit. Ini sudah cukup. Ini sudah cukup, saudara-saudari. Kita tidak perlu lagi tambah kepercayaan kita dengan berbagai ilmu falsafah yang lain. Tapi iblis mencari peluang, berusaha untuk membawa manusia ke fahaman-fahaman duniawi yang lain, ke fahaman-fahaman yang dapat membawa manusia jatuh ke dalam Yesus. Saudara-saudari, adakah Anda masih meletakkan Yesus sebagai kepala di dalam hidup Anda? Saya doakan supaya roh-roh Tuhan, roh-roh duniawi yang cuba mengganggu pikiran Anda, dia tidak mengganggu iman Anda di dalam Yesus. Saudara-saudari, sama-sama kita renungkan. Bagaimanakah Anda dapat menjaga diri Anda daripada ditipu oleh falsafah duniawi yang bodoh ini? Falsafah duniawi yang kebudak-budakan ini, yang cuba membawa Anda jauh daripada Tuhan. Saudara-saudari, lumusannya
kita mesti percaya kepada kepenuhan dalam Yesus, di mana kita percaya kepada Tuhan Yesus itu sudah cukup memadai untuk kita teruskan perjuangan kita di dalam iman kita. Sama-sama kita berdoa. Bapa Surgawi, kami bersyukur kerana Engkau telah memberi sepenuhnya 100% Tuhan menerusi Yesus Kristus. Tuhan, kami telah menjumpai Engkau menerusi saat kami terima Yesus. Bapa Surgawi, biarlah kami semua terus teguh iman kami di dalam Yesus, supaya kami tidak terpedaya dengan tipu muslihat, falsafah, ilmu pengetahuan yang ada di dunia ini, melainkan kami meneguhkan iman kita dan percaya Engkau secara sepenuhnya. Terima kasih Yesus, ini doa kami. Dalam nama Tuhan Yesus kami telah berdoa dan ucap syukur. Amin.